Sejak anak salam diri mas kumina. Saya Muhammad Daniel bin Muhammad Salam. Nombor metrik saya 101895. Saya Fahimi Ibn Tuas anak lain. Nombor metrik saya 101700. Dan hai, saya Ashraf bin Ahmad Anwar. Nombor metrik 101549. Saya Muhammad Nazrin bin Abdul Rahim. Nombor metrik saya 101861. Dan saya Luis Ferrer Fendana Abin, nombor metrik 101810. Kamus Dewan Bahasa dan Pustaka edisi keempat, iklan merupakan pemberitahuan kepada orang ramai melalui surat kabar, televisyen, radio dan platform multimedia yang berkesan. Syarikat-syarikat besar seperti Nestle banyak menggunakan kaedah iklan ini dan telah menghabiskan ribuan ringgit hanya untuk mempromosikan produk keluaran mereka, terutama produk keluaran terbaru ataupun keluaran edisi terhad berdasarkan peredaran masa. Sebagai contoh, keluaran-keluaran produk edisi terhad yang bertemakan musim perayaan. Dari aspek psikologi, sifat semula jadi manusia yang mudah tertarik dengan perkara-perkara yang indah menyebabkan iklan-iklan yang digunakan mempunyai reka bentuk yang menarik, unik dan berwarna-warni. Penggunaan bahasa yang mempunyai kebolehan dalam meyakinkan bakal konsumer juga antara aspek yang sering difokuskan dalam menghasilkan sebuah iklan. Kami memilih tajuk kajian pengkategorian Kaedah Bahasa Iklan Nun Asmah 1992 bagi analisis teks iklan dan telah menetapkan 4 kaedah iklan, iaitu kaedah umpan, kaedah pengisytiharan, kaedah doa dan kaedah pertanyaan sebagai elemen yang dikaji dalam analisis iklan untuk ini. Menurut Kamarudin Haji Husin dan Kamarudin Haji Husin, pada kajiannya 1995, kaedah umpan merupakan kaedah yang digunakan penjual atau syarikat dengan menggunakan sesuatu yang menarik sebagai daya tarikan untuk menarik perhatian pelanggan. Ini bermakna jika pelanggan membeli produk yang berkejual, mereka akan mendapatkan bonus. Perkataan percuma tawaran menawarkan promosi menggunakan frasa-frasa biasa yang digunakan dalam teknik mengumpat. Dalam kaedah iklan juga, serta akhbar sering terdapatnya kaedah umpanan. Perancangan strategik untuk menarik pelanggan adalah penting dalam kaedah umpanan. Dalam pengiklanan jerama, kaedah pengisytiharan digunakan untuk memberikan keterangan yang jelas dan menarik pada pelanggan atau bekal pembeli. Hal ini demikian kerana kaedah pengisytiharan dapat menggambarkan ciri-ciri unik sesuatu jerama dan mempromosikan sesuatu jerama dengan lebih baik. Ciri terbaru, tampilan unggul dan rekaan futuristik merupakan contoh frasa yang seringkali digunakan dalam kaedah pengisytiharan. Kaedah pertanyaan ini dapat dikenal pasti dengan penggunaan tanda soal dan biasanya didapati dalam iklan-iklan akhbar. Hal ini dikatakan demikian kerana penggunaan tanda soal dapat menguatkan hujah dan laras iklan. Dalam konteks ini, penggunaan tanda soal seolah memaksa pengguna menyahut cabaran iklan berkenaan serta menarik perhatian pengguna untuk membeli. Doa ialah penggunaan elemen keagamaan atau spiritual, terutamanya doa, sebagai taktik untuk mempengaruhi perasaan dan tindakan audiens. Iklan memerlukan penggunaan bahasa yang mengandungi elemen doa untuk menyampaikan mesej yang meminta bantuan kepada ilahi, menyentuh hati seseorang atau menyokong sebab atau masalah. Kaedah doa bertujuan untuk mendoakan kebaikan kepada seseorang, menurut Yahya dan Harun 2021. Bagi hasil analisis yang telah diperoleh oleh pengkaji, menunjukkan terdapat 20 dapatan data yang telah dikenal pasti dan datanya telah diekstrak daripada iklan-iklan dan dijadualkan berdasarkan kaedah iklan yang dikaji. Kaedah umpan, bagi kaedah iklan pertama yang menggunakan kaedah umpan ialah iklan yang berkaitan dengan penjualan barang ibadah haji sepenuh bulan Zulhijjah. Ciri-ciri yang menunjukkan iklan ini menggunakan kaedah umpan ialah perkataan promosi, di mana perkataan ini dikenal pasti bersama dengan promosi bulan haji. Selain itu, iklan kedua yang menggunakan kaedah umpan ialah iklan yang berkaitan dengan jualan buku yang dianjurkan oleh pihak Universiti Malaysia Sabah. Ciri-ciri yang menunjukkan iklan ini menggunakan kaedah umpan ialah iklan ini menggunakan perkataan promosi jualan buku akhir tahun. Perkataan promosi di sini merupakan kaedah umpan
dan guide. Dalam iklan ini juga terdapat kaedah umpan yang lain, iaitu diskaun. Diskaun sehingga 80% merupakan kaedah umpan yang kedua yang dalam iklan ini. Selepas itu, iklan ketiga pula yang menggunakan kaedah umpan ialah iklan yang berkaitan dengan diskaun barangan oleh pasaraya Frost Grocer. Ciri-ciri yang menunjukkan iklan ini menggunakan kaedah umpan ialah iklan ini menggunakan perkataan promosi tawaran hebat 10 hari sahaja. Perkataan promosi di sini merupakan kaedah umpan yang telah dikenal pasti. Bagi iklan keempat pula, iklan yang menggunakan kaedah umpan ialah iklan yang berkaitan dengan penjualan barangan oleh pasaraya Fresh Grocer. Ciri-ciri yang menunjukkan iklan ini menggunakan kaedah umpan ialah iklan ini menggunakan perkataan seperti promosi jimatkan poket. Iklan yang terakhir yang menggunakan kaedah umpan ialah iklan yang berkaitan dengan jualan ayam peladang sempena perayaan Aidilfitri yang dianjurkan oleh Nafas. Ciri-ciri yang menunjukkan iklan ini menggunakan kaedah umpan ialah menggunakan perkataan seperti istimewa sempena Aidilfitri. Perkataan istimewa di sini merupakan kaedah umpan yang telah dikenal pasti. Kaedah peristiharan. Bagi kaedah peristiharan, iklan pertama yang menggunakan kaedah peristiharan ialah iklan yang berkenaan dengan produk baru jenama Yamaha, iaitu Yamaha 110SS. Ciri-ciri yang menunjukkan iklan ini menggunakan kaedah peristiharan ialah perkataan I Garuda. Selain itu, iklan kedua yang menggunakan kaedah peristiharan ialah iklan yang berkenaan rokok jenama Rocksmans, iaitu Rocksmans King Size. Ciri-ciri yang menunjukkan iklan ini menggunakan kaedah pengisytiharan ialah King Size bertapis yang pertama di dunia. Ketiga, yang menggunakan kaedah pengisytiharan pula ialah iklan yang berkenaan dengan motosikal jenama Honda, iaitu Honda NSR159A. Ciri-ciri yang menunjukkan iklan ini menggunakan kaedah pengisytiharan ialah penggunaan enjin berasaskan teknologi perlumbaan NSR. Bagi iklan keempat yang menggunakan kaedah pengisytiharan, iklan ini berkaitan dengan produk makanan jenama Macet, iaitu daging harimau menangis. Ciri-ciri yang menggambarkan iklan ini menggunakan kaedah pengisytiharan ialah tak lama lagi guys. Iklan kelima yang menggunakan kaedah pengisytiharan merupakan iklan mengenai motosikal jenama Honda, iaitu Honda EX5. Ciri-ciri yang menunjukkan iklan ini menggunakan kaedah pengisytiharan ialah lampu besar depan, warna enjin, lampu kelip depan dan belakang, cermin pandang belakang dan tempat duduk yang baharu. Bagi kaedah pertanyaan, iklan pertama yang menggunakan kaedah pertanyaan ialah iklan yang berkaitan dengan produk rambut. Ciri-ciri yang menunjukkan iklan ini menggunakan kaedah pertanyaan ialah ayat ada masalah rambut. Selain itu, iklan kedua yang menggunakan kaedah pertanyaan ialah iklan yang berkaitan dengan produk rawatan muka. Ciri-ciri yang menunjukkan iklan ini menggunakan kaedah pertanyaan ialah ayat wajah kusam. Seterusnya, iklan ketiga yang menggunakan kaedah pertanyaan ialah iklan yang berkaitan dengan promosi atau iklan sesuatu produk. Ciri-ciri yang menunjukkan iklan ini menggunakan kaedah pertanyaan ialah ayat iklan yang keterlaluan. Bagi iklan keempat pula yang menggunakan kaedah pertanyaan ialah iklan yang berkaitan dengan produk kenderaan. Ciri-ciri yang menggunakan iklan ini menggunakan pertanyaan ialah bukankah lebih selesa berkereta sendiri. Bagi iklan terakhir yang menggunakan kaedah pertanyaan ialah iklan yang berkaitan dengan kaedah pembelajaran sekolah. Ciri-ciri yang menunjukkan iklan ini menggunakan pertanyaan ialah kaedah pembelajaran di KIS. Di kaedah doa pula, iklan pertama yang menggunakan kaedah doa ialah iklan yang berkaitan dengan musibah COVID-19 yang melanda negeri Selangor. Ciri-ciri yang menunjukkan iklan ini menggunakan kaedah doa ialah ianya menggunakan perkataan semoga Allah sallallahu alaihi wasallam mengangkat musibah wabak COVID-19. Selain itu, iklan kedua yang menggunakan kaedah doa ialah iklan yang berkaitan dengan seruan solat hajat dan doa selamat untuk rakyat di Palestin. Ciri-ciri yang menunjukkan iklan ini menggunakan
kaedah doa ialah iklan ini menggunakan perkataan semoga Allah menguniakan keselamatan dan kesejahteraan buat umat Islam di bumi Gaza Palestin. Selepas itu, iklan ketiga pula menggunakan kaedah doa ialah iklan yang berkaitan dengan ucapan penghargaan kepada Perdana Menteri ke-9. Ciri-ciri yang menunjukkan iklan ini menggunakan kaedah doa ialah semoga dikunyakan Allah Subhanahu Wa Taala kekuatan, taufik dan hidayah memimpin Malaysia ke arah kegemilangan. Bagi iklan keempat pula, iklan yang menggunakan kaedah doa ialah iklan berkaitan dengan ucapan selamat ulang tahun kelahiran Datuk Seri Haji Alim bin Haji Ishak. Ciri-ciri yang menunjukkan iklan ini menggunakan kaedah doa ialah iklan ini menggunakan perkataan seperti semoga diberkati usianya, diluaskan pintu-pintu rezeki dan sentiasa mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Iklan yang terakhir sekali, iklan yang menggunakan kaedah doa ialah iklan yang berkaitan dengan keberangkatan rakyat Malaysia ke Tanah Suci Mekah. Ciri-ciri yang menunjukkan iklan ini menggunakan kaedah doa ialah menggunakan perkataan seperti semoga Allah menganugerahkan haji yang mabrur, usaha yang disyukuri dan dosa yang diampuni. Kesimpulannya, penggunaan laras iklan ini sangat penting dan berguna dalam menarik para audiens, konsumer atau bakal konsumer dalam mempromosikan atau memperkenalkan sesuatu produk, perkhidmatan, acara atau kempen. Kaedah umpan, kaedah pengisytiharan dan kaedah pertanyaan kepenggunaannya dalam periklanan lebih dominan dalam bidang keusahawanan. Hal ini disebabkan kaedah ini menggunakan kosakata, teknik penyampaian konteks yang unik dan penyusunan ayat yang kreatif mampu menarik perhatian para masyarakat untuk membeli dan mencuba sesuatu produk atau melanggan perkhidmatan yang ditawarkan. Manakala kaedah doa dalam iklan berupaya mempengaruhi emosi dan tindakan audiens dengan menggunakan perkataan berbentuk permintaan daripada ilahi ataupun Tuhan seperti meminta pertolongan, bantuan dan keberkatan. Ciri-ciri tersebut berupaya mengajak masyarakat untuk turut serta dalam bacaan doa, tidak kira doa tersebut ditujukan kepada mereka sendiri ataupun orang lain. Oleh itu, kaedah yang terdapat dalam laras iklan ini mampu menguatkan lagi mesej atau konteks yang hendak disampaikan oleh sekumpulan individu.